Terengganu Go Clean anjuran Kerajaan Negeri bersama-sama dengan Persatuan Pengakap Malaysia Negeri Terengganu berjaya dicatatkan dalam Malaysia Book of Record MBOR sebagai program gotong royong dengan jumlah penyertaan paling ramai 2019. Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, ia menyasarkan penyertaan paling ramai melibatkan pelbagai agensi kerajaan, swasta, badan bukan kerajaan NGO, persatuan penduduk serta masyarakat setempat. Alhamdulillah pada hari ini satu sejarah ditempa apabila kita mengadakan aktiviti membersih kawasan pantai di seluruh negeri Terengganu di 30 tempat yang kita pilih dengan penyertaan seramai 6,360 dan ini melayakkan aktiviti kita hari ini dimasukkan dalam Malaysia Book of Record. Terima kasih kepada daripada seluruh warga yang terlibat dalam aktiviti pada hari ini, terutama kepada pasukan pengakap yang turut sama kebetulan ada pertemuan pada hari ini, dan saya bagi pihak kerajaan negeri dan rakyat negeri mengucapkan terima kasih kepada semua. Apa yang pentingnya ialah ini menimbulkan kesedaran. Selepas ini bagaimana kita melakukan proses yang seterusnya supaya mengakalkan suasana yang bersih ini setiap masa, bukan setelah kita mengadakan kempen untuk hari ini saja. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis perasmian Go Clean peringkat Negeri Terengganu di Pantai Teluk Ketapang, Kuala Nerus. Sultan Terengganu Duli Yang Maha Mulia Alwati Kubilah Sultan Mizan Zainal Abidin ibni almarhum Sultan Mahmud Al-Muktafi Bilashah turut mencemar duli berangkat merasmikan program berkenaan. Keberangkatan baginda diiringi Tengku Muhammad Muaz Sultan Mizan Zainal Abidin. Turut hadir yang dipertua Dewan Undangan Negeri Dun Yahya Ali, Setiausaha Kerajaan Negeri SUK Datuk Ibrahman Yahya, Pegawai Kewangan Negeri Muhammad Zahari Muhammad Azhar, Pengerusi Jawatankuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan, Kesihatan dan Alam Sekitar Dr. Alias Razak dan Ketua Pengakap Negara Datuk Seri Paduka Dr. Syafi'i Muhammad Saleh. Sijil MBOR dengan jumlah penyertaan paling ramai 2019 disampaikan oleh pegawai penganalisisnya Nurul Fatihah Mahmud kepada Datuk Ibrahman Yahya dengan disaksikan Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar.